Macam mana awak boleh sebut nama saya, orang yang pernah awak ungkapkan kata cinta dulu? Maafkan saya, Haqeem. Saya tanya awak. Eh, kalau ikut hati Rino kan, dia dah lama berlambut di rumah ni tau. Siapa yang akan uruskan? Puan Mariani. Kebahagiaan tu dengan Lokman je terbuka dengan aku. Aku dah lama dah suka dekat kau. Saya tak bahagia dengan awak. Saya nak awak lupakan Haqeem. Saya ni suami awak. Aunty tahu Adira berkorban untuk Haqeem. Tapi kenapa tak bincang dengan Aunty dulu? Tolong ceraikan saya. Aku bercinta ditipu perasaan. Awak cekik saya, awak kurung saya, awak paksa saya. Saya dah tak tahu nak buat apa lagi dah untuk awak maafkan saya. Biar aku lepaskan jiwa.